pagi tadi, just now, bukan pagi tadi, just now, saya nak beli breakfast, saya nak beli kuih dekat Sebulet. Sebulet, nama restoran tu Sebulet. Apa maksud Sebulet? Sebulet ni bahasa Negeri Sembilan. Kataan asal dia Sebulat. So, kita nak impunkan semua makanan dalam satu hidangan. So, dia panggil Sebulat. Macam sebulat lah dalam satu, dalam kita letak dalam apa nama tu? Talam bulat tu. Macam tu lah. So, jadilah Sebulat. Tapi orang Negeri Sembilan cakap Sebulat. Tapi tadi, saya dah bukan nak cerita pasal Sebulat tu. Saya nak cerita pasal, saya beli kuih kat situ. Kuih kat situ memang sedap. And very high quality. And dia punya bawang Melaka dia, Tip top. Tapi tu bukan cerita dia. Tu bukan cerita pasal, saya tak nak buat review pasal kuih kat situ. Memang sedap tapi saya tak nak buat review pasal tu. Cuma saya dah ambil kuih, and then ada one guy ni pun dia beli kuih kat situ. And while waiting, dia beli banyak lah. Dia ambil kuih, dia beli banyak. And then both of us dekat counter. So the cashier tengah prep his food. Duk kira-kira lah berapa nak bayar. And I'm standing within 1 meter apart. Okay, social distancing. And waiting lah, tunggulah sebab dia dulu kan. Okay. Then the cashier tu kira-kira. Lepas tu tiba-tiba cashier tu, yang that guy cakap, can you kira semua sekali, dia cakap. He's my brother, you kira semua sekali, cuma plastik asingkan. I was like, huh? Excuse me? You kira semua sekali, I bayarkan semua. I was like, alhamdulillah, syukur ya Allah. Syukur ya Allah sebab hantar hamba mu untuk belanja makanan. And alhamdulillah, syukur sangat-sangat. And hopefully Allah permudahkan segala urusan dia. So itu sajalah. And I was stunned because this is the first time happening. Sebelum ni saya tak pernah kot. A stranger pay for my food. So this is my first experience. And I was like, okay, alhamdulillah, terima kasih ya Allah, permudahkanlah urusan dia.